Okay, hey, ramai yang tanya tentang proses JKP ataupun jawatan kuasa pendamai yang ni yang berlaku dalam kes-kes permohonan perceraian di mahkamah syariah so bila pihak-pihak ni buat permohonan di mahkamah syariah dan tak ada persetujuan ataupun tak selesai sedangkan pihak-pihak ni ada ada syiqaq, ada perbalahan dalam rumah tangga mereka mahkamah ataupun yang arif hakim akan rujukkan mereka ni kepada jawatan kuasa pendamai So, bila mahkamah buat keputusan macam itu, kadang-kadang ramai yang tak tahu macam mana proses jawatankuasa pendamai itu. Apa dia proses jawatankuasa pendamai itu? Ha, so, kat sini saya nak share sikit tentang proses jawatankuasa pendamai. Ini hanya berlaku kepada permohonan perceraian Persetujuan uh, bersama ataupun perceraian di bawah Seksyen 47, Seksyen yang permohonan perceraian biasa, bukan fasa, bukan taklik, yang mana... Satu pihak tak setuju Tak kiralah isteri itu tak setuju ke Kalau suami mohon isteri tak setuju Ataupun isteri mohon suami tak setuju ha, Tapi mahkamah akan siasat Sama ada rumah tangga mereka ni Ada syekok atau tidak Bermaksud ada perbalahan tak Kadang-kadang ha, mereka ni dah lama tak tinggal bersama dan hubungan kelamin pun dah lama tak ada. Mereka pun dah ber, apa tu berbalah, tidak ada komunikasi. Komunikasi mereka sangat-sangat tidak baik dan juga mereka apa tu dah tak menjalankan tanggungjawab lagi. Jadi poin-poin tersebut mahkamah ambil sebelum mahkamah letakkan mereka dalam jawatan kaunselor pendamai. Sebab rumah tangga mereka ni dah ada perbalahan. Jadi cara nak penyelesaian dia yang langkah yang pertama mahkamah akan rujukkan mereka kepada jawatan kuasa pendamai. Jawatan kuasa pendamai ini dia proses dia macam perbincangan tapi dia melibatkan ahli keluarga. So mahkamah akan arahkan pihak suami bawa seorang wakil, isteri bawa seorang wakil. so ada satu wakil bagi belah suami, ada satu lagi wakil belah isteri. Jadi wakil-wakil ni akan dibawa ataupun dirujukkan ke pejabat agama. Ha, pejabat agama yang akan handle dari orang pegawai daripada uh, pejabat agama yang akan handle benda ni dan perbincangan tu melibatkan pihak-pihak dan juga wakil. Ada yang melibatkan wakil saja, ada yang melibatkan pihak-pihak sekali. So, selepas, perbincangan ni dia macam perbincangan biasa lah perbincangan. Sama ada pihak-pihak ni boleh diislahkan atau tidak. Dibaikkan atau tidak kalau nak boleh ni nak baik apa mungkin ada syarat ke mungkin ada apa-apa nasihat daripada pegawai tu jadi pegawai itulah yang take action yang akan handle proses ni pegawai daripada pejabat agama perbincangan ni pun di pejabat agama tau ha, perbincangan pun di pejabat agama so pihak-pihak bincang -pihak bincanglah kat situ ataupun ha, ha, wakil-wakil pun suarakan apa pendapat mereka dan laporan mereka tu ha, mereka kena keluarkan satu laporan Jabat agama akan keluarkan satu laporan hasil daripada perbincangan itu. Sama ada pihak-pihak boleh dibaikan atau tidak. Jadi laporan tu dibaca pada tarikh akan datang. Itulah proses jawatan kuasa pendamai. wallahualam